Be, pagi tadi dok, kita pergi jalan ni nak pagi. Lepas tu kita jumpa orang kekuk. Lepas kita tanya, yo, makan beg mana ke apa, mana ada. Sebab tak rasa tengok. Kita, ya betul-betul, kita tak rasa tengok, tak rasa makan tu. Lepas tu, kita tanya, yo, mana tu boleh jumpa pohon yo. Lepas tu, yo pun, nak enam suruh mari di soy ni. Soy sini dok, depan rumah ni. Kita mari cari, be, jumpa dok. Ni, pohon dia, orang kekuk. Haa, ni daun dia gini, daun dia ni. Ni daun dia. Kalau Malaysia kita tak tahu kok nama dia, nama gapo. Tapi sini kita panggil woh kekuk. Kalau siye, dia kata luk, pakop, ya meh? Yeah. Takop. Eh, pamane nak? Oh, ni apa woh dia tu banyak tu. Oh, tu. Tu woh dia. Oh, ni hok ni woh putih. Lepas tu hok ni woh masuk ni. Oh, woh kekuk, beh. Pakai apa, beh? Beh, tak kait woh kekuk ke, beh. Tapi tak dah ni. Kat tu beh dia, kat tu beh dia. Soalnya apa ni? Oh, ni woh dia, ni. Ni, beh, woh kekuk. Oh, boleh merah woh kekuk lah. Haa, ni, woh kekuk, beh. Woh, besar ni. Woh, ni besar. Beh, woh kekuk lah pula. Cari semua kaki jalan ni. Tapi dia kata dia ada cara makan woh kau ni. Kalau kita makan, kalau tak tahu cara makan, makan lalu memang tak boleh makan. Kelak. Ni dia kata, kita terang makan woh biasa dulu deh. Terang makan, tak ada kena buat gapa nama lagi. Kita ambil di pohon, kita makan gini lalu deh. Terang, bismillah. Gelak deh. Dia tak ada masa, tak ada. Tapi gelak. Gelak. Tapi gelak ni. Tapi dia kata ada cara makan. Woh kekuk. Kalau nak makan wi mani he, dia kata kena kote. Kena kote biar lemek kan deh. Penyek. No penyek biar lemek eh. Biar lebih gitu. Apa? Ada tak penyek. Ah tu. Topenyek wio lemek, wio yui ya. Kote video ski. Tuh. Tak ni rok. Meme kelak. Kalau pia dak cayo teragi cayo woh kekuk selama ke. Ha ni lemek dah apa rok? Lemek dah. Apa lemek ni? Ha lemek ada. Ha lemek dah. Mai kita make woh kita rete dah dah. Bismillah. Oh masya-Allah. Woh super tak ni dok. Tapi beza di rote. Buat makan gini, manis lalu dah. Tak ada rasa kelak sikit abuk. Ni, dak be. Woh kekuk. Tiada, kena taruh. Kalau tiada pohon dok, boleh tanam. Sebab payah cari lah ni. Ada.